Hi, welcome to my channel. Hai, saya adalah sales director Iema. Hari ni Iema akan share dengan anda macam mana cara untuk buat simple makeup. Iema akan hands on, Iema akan tunjukkan step by step. So, jom tengok video Iema sampai habis. Okay, so first kali Iema akan prep bulu muka. So, pakailah anda punya pelembap, anda punya sun care semua tu. Pakai, siapkan semua. And then barulah kita akan start dengan makeup. And untuk makeup, Iema akan start dengan Honey Glow Finisher. Dah glowing kan? Okay, so next Iema akan pakai foundation. Okay, so yang ini Iema dah pakai foundation. Yang ini belum pakai lagi. So nampak tak beza dia? So kalau anda pakai foundation ni, dia nampak lebih berseri lah, nampak lebih kemas. So Iema nak pakai sebelah pula. Okay, dah siap dah pakai foundation. So next Iema nak buat kening. Nampak beza kan kalau bila kita buat kening dan juga tanpa buat kening, and nampak lebih kemas bila kita pakai concealer. So Iema nak buat sebelah pula. Okay, so next Iema akan pakai eye color, tapi satu color je. So Iema akan pakai color ni. Okay, so next Iema akan pakai liquid eyeliner. Okay, so next Iema akan pakai mascara pula. Okay, so last kali Iema akan pakai lipstick. Dah siap, simple kan? So, selamat mencuba. Okay, so sekian saja cara Iema pada kali ini, and Iema harap dapat membantu anda sebersedikit. Okay, so sekiranya anda suka video ni, jangan lupa untuk like, share and turn on button notification, and jangan lupa untuk subscribe Official dalam 5,